Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Wa salatu wassalamu ala al-habibil mustafa rasulillah wa ala alihi wa idratihi wa ashabihi wa min wala amma ba'd Mohon maaf tadi ada masalah uh, Mungkin masalah lain Dan kita mula daripada awal Iaitu kita masih berada di hadis yang ketiga Hadis yang uh, Diruayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah Yang mana Sayyidatuna Aisyah telah berkata Awal ma budi abihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-wahyi ar-ru'ya as-salihatu fi an-nawmi fa kana la yara ru'ya illa ja'at misla falaqis subhi thumma hubbiba ilayhi al-khala'u wa kana yakhlu bi ghari hira'in fayatahannasu fihi yang bermaksud uh, Sayyidatuna Aisyah menyatakan uh, sesungguhnya uh, seawal-awal wahyu yang telah uh, dimulakan dengan baginda Nabi alaihi salatu wasalam adalah mimpi yang baik di dalam tidur iaitu mimpi yang benar maka baginda tidak akan melihat sesuatu mimpi melainkan mimpi itu akhirnya telah datang seperti waktu pagi iaitu mimpi uh, itu akhirnya berlaku pada alam realiti yang dilihat oleh Nabi berlaku pada alam realiti macam yang telah kita bincangkan sebelum ini Kemudian, kata Sayyidatuna Aisyah, uh, kemudian baginda telah disukakan untuk uh, bersunyi-sunyan. Dan baginda satu ketika dahulu uh, telah bersunyi-sunyan di Gua Hira, Lalu baginda telah tahannus uh, di dalamnya. Dan tahannus itu ertinya beribadah. Kita akan lihat uh, daripada huraian Imam Al-Qasthallah ni terhadap uh, petikan yang akan kita pelajari pada hari ini. Ya. Baik, para hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, sebelum kita telah melihat apa hikmah Allah Azza wa Jalla mem memulakan dulu uh, dalam jiwa baginda Nabi setelah Nabi uh, melihat mimpi-mimpi yang benar, maka setelah itu berlaku perasaan suka dalam jiwa baginda Nabi untuk bersunyi-sunyian dan apa kaitan Uh, bersunyi-sunyian itu dengan penerimaan wahyu yang pertama iaitu wahyu di gua Hira. Itu telah kita bincangkan semalam alhamdulillah rabbil alamin. Dan hari ini saya nak berkongsi dengan para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dengan uh, satu kenyataan yang uh, didatangkan oleh al-Imam al-Qastallani di dalam menyatakan tentang kelebihan bersunyi-sunyian eh. untuk kita sendiri jangan hanya mendengar hadis ini dan uh, sekadar kita kata oh Rasulullah bersunsunya tetapi persoalannya adakah kita bersunyi-sunyian juga ataupun tidak eh jadi uh, kata al-imam al Qastallani dalam kitab beliau Irsyadus Sahih beliau menyatakan wa fihi tanbihun ala fadl al-uzlah li'annaha turihul qalba min asyghal id-dunya wa tufrighuhu lillahi ta'ala fayatafajjaru minhu yanabiul hikmah والخلوه ان يخلو عن غيره بل وعن نفسه بربه وذلك وعند ذلك معفقه ساي وعند ذلك يصير خليقا بان يكون قلبه ممررا لواردات علوم الغيب وقلبه مقررا لها. ini satu kenyataan yang begitu hebat yang didatangkan oleh al-imam al-qastalani dalam menyatakan hikmah uh, dan juga kelebihan seseorang itu bersunyi sunyian Mungkin bila orang tanya kepada kita, okey, nyatakan ibadah-ibadah dalam -ibadah, Islam. Kita akan kata solat, zakat, puasa, uh, haji, buat umrah, zakat, uh, sedekah. Tetapi mungkin dalam ramai-ramai uh, orang menjawab solat ini, mungkin ramai yang tidak terfikir satu ibadah yang namanya duduk seorang diri bersunyi-sunyian eh. Jadi kata al-Imam al-Qastallani cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah didatangkan dalam jiwa perasaan bagi Nabi rasa gemar untuk bersunyi-sunyian uh, ini sebenarnya adalah satu satu uh, tambih eh? satu tambih uh, satu orang kata apa sebagai satu peringatan Uh, untuk menunjukkan kelebihan bersunyi Sunyian Iaitu kenapa apa kelebihan bersunyi-sunyian Duduk seorang diri maknanya Kerana dia akan memberikan ke kerehatan kepada Kepada hati sanubari kita Kita duduk seorang-seorang uh, Kita berzikir Dia sebenarnya memberikan uh, Satu ketenangan dalam jiwa kita Kerana walaupun kita mungkin kita rasa Kita seronok duduk dengan orang Tapi sebenarnya Uh, ada masa kita perlu bersunyi sunyian kerana dia memberikan satu kelegaan kepada hati uh, memberikan kerehatan kepada jiwa daripada kesibukan dunia kata al-imam al-qastalanadi dan uh, bersunyi sunyian juga telah uh, memberikan uh, hati kita ini menjadi kosong hanya untuk Allah Subhanahu wa taala Uh, kalau kita buat ibadah depan orang, mungkin sambil-sambil kita beribadah, sambil kita uh, berkuliah, contoh macam saya sekarang. Sambil saya berkuliah, mungkin saya bercakap, tapi otak saya menerawang ke tempat lain. Sebab kita disebukkan dengan macam-macam perkara. -macam maka sambil-sambil kita berkuliah, sambil kita bercakap, sa mungkin kita teringat macam-macam benda yang berlaku di sekitar kita. Tetapi dengan kita berseorangan, maka dia sebenarnya telah menjadi satu sebab untuk jiwa kita kosong, untuk apa? Untuk diisi dengan Allah Subhanahu Ta'ala semata-mata. Jiwa dikosongkan lalu diisi dengan kebersamaan Allah Azza wa Jalla. Apa kesan daripada perkara ini? Bila jiwa kita kosong uh, daripada dunia, sebaliknya hanya ada dalam jiwa kita Allah Azza wa Jall dan apabila jiwa kita hati sanubari kita sudah uh, direhatkan daripada kesibukan dunia. Ianya akan menerbitkan hikmah ha, Dia akan menerbitkan hikmah Dalam tindakan, dalam ucapan, dalam gerak-geri Kita akan dipandu dengan hikmah Rabbaniyah dan kata al-Imam al-Qastallani apa erti khalwah orang Melayu kita pun ada sebut khalwat eh cuba bila kita sebut khalwat kita faham orang lelaki dengan orang perempuan mesti-mestinya buat maksiat ha, itu di antara makna al-khalwah Iaitu bersunyi-sunyian. Cuma dalam uh, bahasa kita, bila sebut khalwat, uh, saya berkhalwat. maknanya ah, oh, kamu buat maksiat maknanya. Tetapi, ada, dia diambil pada kalimah bahasa Arab iaitu al-khalwah. Apa dia al-khalwah ini? Atau orang lain kita sebut khalwat. Cuma kita bila sebut khalwat, kita faham macam maksiat berduaan tadi. Eh? Khalwat ini, kata Al-Imam Al-Qastallah ni, adalah uh, kita bersunyi-sunyian daripada orang lain untuk bersama dengan Allah Azza wa Jal. Bahkan kata beliau, Bal wa'an nafsihi. Kita kosongkan jiwa kita hatta daripada jiwa kita sendiri. Maknanya, kita duduk bersunyian-sunyian itu, kita tidak ada bersama dengan orang lain, bahkan kita juga tidak ada bersama dengan nafsu kita. Kita kosongkan hanya untuk Allah azwajal iaitu kita duduk seorang diri kita mula berzikir kita mula beristighfar kita mula berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka inilah dia al khalwah yang telah dilakukan oleh Rasulullah di gua lalu kesannya dia akan memberikan kepada kita ya nabiul hikmah pancaran-pancaran hikmah yang merupakan hadiah daripada Allah subhanahu wa taala kepada mereka yang berkhalwat jadi apabila jiwa sudah kosong daripada selain Allah hatta tidak ada langsung dirinya sendiri. Dia bersunyian tu dia tidak memikirkan tentang dirinya. Sebab ini dia hanya memikirkan Allah Azza wa Jal. Maka ketika itu kata Al-Imam al Qastalani, al tubuh badan orang ini sebenarnya sudah sangat layak untuk menjadi laluan ilmu-ilmu hikmah daripada Allah Azza wa Jalla ilmu-ilmu ghaib disebut sini ilmu-ilmu ghaib ulumul ghaib maknanya ilmu-ilmu ladunni ilmu-ilmu hadiah daripada Allah kepada seseorang dan keadaan orang yang jiwanya sudah kosong daripada dunia kerana dia bersunyi-sunyian jiwa dia sudah layak untuk menjadi tempat simpan hikmah daripada Allah subhanahu wa ta'ala Maka dengan sebab itulah Bukan semata-mata Nabi saja dituntut uh, Dan Nabi pernah melakukan Al-Khalwah Kita juga dituntut untuk melakukan Khalwah Khususnya pada bulan Ramadan Iaitu kita bersunyi-sunyian Kita beri atikaf Di dalam masjid seorang diri Walaupun dalam masjid itu mungkin ada orang lain Tetapi kita tidak duduk bersama dengan orang Kita duduk seorang diri di dalam atikaf kita Kita merenung keadaan diri kita, kita mengisafi kesilapan kita sambil mulut kita memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan kata Al-Imam Al-Qastallani radhiyallahu taala anhu wa khalwatuhu alaihi salatu wasalam, "Innama kanat li ajri taqarrub" La ala anna nubuwata muktasabah Ini satu noktah penting yang didatangkan oleh Al-Imam Al-Qastallani Iaitu Nabi bersunyi-sunyian di Gua Hira adalah semata-mata untuk beribadah. Iaitu beribadah kepada Allah Azza wa Jal. Ibadah fikir. Ibadah uh, dengan memuji Allah Azza wa Jal. Dan bukan Nabi bersunyi-sunyian dengan tujuan untuk mendapatkan kenabian. Maknanya Rasulullah bukan bersunyi-sunyian untuk memohon agar diberikan kenabian. Kerana kenabian itu tidak ada jalan untuk seseorang itu menerimanya tidak ada usaha yang perlu dilakukan oleh seseorang sehingga dia dinobatkan sebagai nabi sebaliknya kenabian itu adalah wahbiyatun satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala kepada insan-insan mulia pilihannya dan sudah tidak ada lagi kenabian sudah tidak ada lagi orang baru yang akan dilantik menjadi nabi selepas kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam insyaallah besok sekiranya ada usia kita akan menyambung hadis ketiga ini dengan meneliti meneliti pula huraian terhadap petikan yang berbunyi wa kana yakhlu bi ghari hira'in fa yatahannasu fihi wa huwa ta'abbud layali zawati al adadi qabla an yanzia ila ahlihi wa fa yata fa yatazawwadu lizalik ha, lalu baginda telah bersunyi-sunyi di gua hira' iaitu beribadah dalam tempoh beberapa malam yang mempunyai bilangan Sehinggalah habis bekalan Nabi Lalu Nabi pun pulang Untuk mengambil semula bekalan Lalu Nabi menyambung semula Khalwat Nabi di Gua Hira InsyaAllah kita akan uh, Berbicara tentang perkara ini keesokan hari Bismillahirrahmanirrahim Saya mohon maaf tadi masa mula-mula uh, Kita bersiaran tadi Ada masalah uh, lain Contohnya mungkin Alhamdulillah kali ini uh, lancar dan tidak ada sebarang masalah. Jadi saya mohon maaf kita sepatut berhenti 6.10. Ini kita berhenti 6.16 untuk cover balik uh, rakaman yang terkenal di peringkat awal tadi. Jazakumullahu khairah. Aku qawli hadha wa astagfirullahalihualakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.